Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Assalamualaikum, hai, apa khabar? Okay, kali ni saya nak unbox Logitech driving force shifter dengan Logitech G29 driving force racing wheel, PlayStation 4, PlayStation 3 and PC. So kita nak unbox dulu. Ni dia punya driving force shifter gear untuk game driving. Buka. This shifter sambung ke mana? HDMI. Shifter. Manual bisa lah, ini manual. Manual warranty, manual pengguna. Okey, sambung dia. Okey, untuk shifter ni ini saja. Shifter tu kita buka ni lah, biasa. Dia punya wheel steering dengan clutch. Biasa manual. Ini power supply. Power supply. Okey. Tu dia ada bagi play seat. F1 racing become your own F1 hero at home. Ini dia. Apa ni?
PlayStation seat di promosi ya. Macam lah warranty. Okey, buka satu. Kita ambil. Flash. Wire. Ya. Buka juga. Brake. Flash. Acceleration. Okey. Logitech. Okey, ni ada apa? Kosong. Oh. English. Warning, pedal have pitch point. Warning ya. Okey, ini dah dia. Steering wheel. Steering wheel. Wire dia. Budak-budak jangan main katanya. Ayam. Okey. Tepikan dulu. Inilah dia. Teruja tu no. Dia macam mana? Macam ni. Macam ni oh. Oh, okey. Shifter. Logitech 29. Okey, itu saja. Ada masa kita akan review Okey, jumpa lagi. Assalamualaikum, selamat sejahtera.